Testing 1 2. Baru ada. Astaghfirullahalazim, lupa on. Okay, kita mula balik. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum semua. Okay, selamat datang ke Weekend Health Center Perkongsian mengenai Autism, bagaimana masa depan kanak-kanak. Okey, seperti anda tahu, seperti biasa sebelum kita mulakan, saya perkenalkan diri saya. Nama saya ialah Aiman Amri, merupakan Special Needs Educator. Kita ulang balik pengenalan. Okey, nama saya Farah. Saya adalah seorang clinical psychologist dekat Weekend Health Center. Dan saya Shazima, seorang clinical psychologist di WK Allied Health Center juga. Yeah. And today's topic. Topik hari ini mengenali bagaimana masa depan kanak-kanak autism waktu dewasa kelak. Kami ulang baliklah skrip sebab memandangkan suara baru ada kan. Astaghfirullahaladzim, lupa on mic. Salah saya. Okey. Seringkali kita lihat dalam Facebook sekarang banyak bercerita mengenai autism. Orang ni berkongsi pasal autism lah, perspektif daripada speech therapy dia, daripada occupational therapy. Tapi tak banyak kita jumpa sumber yang bercerita mengenai masa depan mereka bila dah dewasa kelak. Kerja macam mana, sistem belajar nak masuk universiti mana, apa peluang untuk dia berdikari, nak sehari hidup, sikap berkomuniti dia. Astaghfirullahaladzim, berbelit lidah. Jadi benda ni kita nak cover sebab yang pertama lah, kita penting lah sebab kita sudah tahu diagnosis begitu, kita sudah berterapi itu dan ini. Of course kita nak tengok macam mana pada masa depan nanti kan. Sebab kalau kita lihat pada statistik sekarang daripada KKM, bilangan diagnosis kanak-kanak autism di Malaysia semakin meningkat. Dan meningkat ni bukannya sebab ada punca apa, tapi lebih kepada kesedaran yang lebih meluas. Jadi bila kita dah dapat diagnosis, apa kita nak buat lepas tu? Sebab dijangka 10 tahun akan datang, kanak-kanak yang sekarang, mereka akan membesar menjadi generasi belia yang berumur 25 tahun, 26 tahun. Jadi mereka semestinya memerlukan panduan daripada kita. Sebab ini bukanlah cerita awareness autism dah ni. Ini cerita mengenai acceptance dah. Peluang pekerjaan, peluang pelajaran dan sebagainya. Jadi untuk hari ini, kita berkongsi sedikit pandangan daripada Psikologis Klinikal kita bagaimana masa depan kanak-kanak autism di dewasa kelak. Silakan. Okey, Assalamualaikum. Okey, so kalau kita nak cakap tentang future kanak-kanak dengan autisme ni, memang kita perlu ingat a few things lah. Nombor satu, autisme adalah satu spektrum. So spektrum meaning setiap kanak-kanak autisme adalah sedikit berbeza compared to another child with autism lah. Kalau kita pergi balik kepada apa itu autism, seorang individu mempunyai autism jika dia ada kelemahan dalam 3 bahagian lah. Nombor satu, dari segi pertuturan. Nombor 2, dari segi bersosial. Dan ketiga, mempunyai stereotypic behavior. Yang di sini yang hand flapping, tiptoeing, running around and things like that lah. So setiap orang dia punya level ni different. Macam some clients, some individuals, dia ada yang verbal, boleh bercakap, tapi tak sama level dengan kanak-kanak sebaya. Ada yang langsung tak boleh bercakap, ada boleh bercakap hanya untuk keperluan saja, tapi that's it. So dari segi bersosial, ada yang langsung tidak boleh bergaul dengan kanak-kanak lain. Ada yang tidak minat tapi mungkin boleh jika penting, jika perlu. So it depends on this level there. And also stereotypic behavior, jenis apa? Is it something yang hand flapping aja ke, running around ke, atau dia lebih apa kena cakap, lebih severe lah kot daripada segi macam lebih teruk dari segi mereka mungkin atau mungkin lebih berbahaya dari macam suka hentak kepala kat dinding ke, suka pukul kepala ke. So all these symptoms are different, so depends on the person lah, dia punya individual macam mana. Satu lagi message adalah autism is a lifelong disability. So dia bukan it's not about pulih 100%. It's about macam mana nak improve seseorang dengan intervention and therapy. Okay, so of course future akan lain-lain lah sebab orang lain unique set of symptoms. So mungkin Syaz nak cakap for the first factor. Okay, faktor yang kita kena consider lah, kita kena tengok dulu. Number one adalah kita kena tengok kalau dia adalah verbal ataupun non-verbal. Dia punya komunikasi, dari segi komunikasi dia setakat mana. Dia boleh bercakap tak, ataupun dia boleh tanya apa yang dia nak ke, ataupun dia memang tak boleh bercakap, non-verbal.
jika dia non-verbal, then macam mana dia berkomunikasi dengan ibu bapa ataupun orang bila dia nak sesuatu. So that is one factor yang kita kena fikir bila nak fikir tentang masa depan, the future of your child. So setakat mana dia punya speech. Number 2 is jika dia ada basic academic skills. Jika dia boleh baca, dia boleh tulis nama dia sendiri, dia boleh buat kira-kira yang simple, ada tak dia boleh, at least dia boleh baca sedikit sebanyak lah. Dan jika pemahaman dia ada ke tak, baca saja is not really not enough lah, tidak cukup. Dia kena faham juga apa yang dia baca. So mungkin ada budak yang dia boleh baca tapi dia tak faham apa yang dia baca. So that also depends on apa yang akan berlaku in the future jugalah. If that's only their ability, setakat dia boleh baca tapi dia tak faham, that also will affect the future. Yes. Kan? Salah satu faktor. Another thing is number 3 is dia punya functional level of the child lah. Berapa banyak dia boleh berfungsi. Ini bermaksud usually kami akan tengok sebagai clinical psychologist, usually kami akan cakap ada 3 level lah. One is your personal living, self-care. Cara dia menguruskan diri dia sendiri, penjagaan diri. Dan number 2, level 2 is jika dia boleh buat kerja-kerja domestik. Maksudnya domestic chores lah, kerja-kerja rumah lah. Macam sapu, lap, meja, this type of things. Bila makan boleh kemas. Boleh kemas bilik, this type of things. Kalau dia boleh buat macam tu. And whether dia boleh berfungsi dekat community. So that's the number 3, the functional level. Kalau dia boleh beli barang, dia faham konsep jam, dia faham konsep masa, dia faham konsep duit, safety, basic life skills. Okay. Farah, you want to do the last two? Okay. Selepas selain daripada kebolehan bertutur, basic academic skills dengan functionality, so ada 3. So yang keempat, fourth one is stereotypic behaviour lah. Kalau kita pergi balik kepada stereotypic behaviour, ada berapa banyak dia ada, berapa kerap dia buat stereotypic behaviour tersebut, and what type of stereotypic behaviour. And whether that stereotypic behaviour akan mengganggu fungsi hidupnya. Whether dia boleh berfungsi, kalau dia ada stereotypical behaviour terlalu banyak, mungkin dia tak boleh buat benda lain kan, Farah? Yeah, so for example, kalau macam bila dia buat kerja, dia hand flap sikit here and there, macam tu, kalau dia masih boleh menulis, dia masih boleh bekerja, dan it's okay lah. Tapi what about stereotypical behaviour yang dia tak boleh stop daripada pusing-pusing, berlari-lari pusing, ataupun maybe something yang dangerous, mungkin dia selalu hentak kepala dekat dinding atau pukul-pukul kepala. So of course the types of stereotypic behaviour akan affect dia punya future lah. Sebab kalau dia dah start ataupun dia start gigit diri ke, gigit orang ke, that means it's quite hard to be working lah kalau you menggigit somebody atau you actually hitting somebody. So that depends. So again, number after that is kalau dia ada masalah. So number 5 jika ada masalah medical line seperti maybe dia ada sawan, seizure. So that is also takes effect lah. And then after that, kalau dia ada developmental delays yang lain, for example kalau dia ada attention deficit hyperactivity disorder or any other disorders lah, intellectual impairment, atau jika dia ada masalah intelek atau masalah IQ lah, orang cakap dia IQ is low. So that means dari segi IQ atau kepandaian dia kurang daripada kawan-kawan satu umur lah. So I think for factors, these are the factors yang kita kena fikir sebelum kita boleh kira macam try to agak-agak macam mana orang where the future will be for the child lah, how it looks like lah. How it looks like. Okay. So sebelum tu, like what is the message that we want to tell adalah it's untuk setiap child who has autism is different sebab dia ada different abilities, and that would mean dia punya future is going to be different. Kita tak boleh tengok si A punya future dan kita tengok mungkin my son or my daughter akan jadi macam tu. Kita tak boleh nak cakap macam tu because setiap budak ada dia punya sendiri, dia punya ability, kan Farah? Yeah. So and then after that also
how early seseorang tu dapat treatment. For example, kita selalu cakap early intervention. Kenapa kita stres sangat tentang early intervention kan? Sebab lebih awal dapat intervention, lebih banyak kita boleh bantu, lebih banyak skills kita boleh ajar kepada seseorang individu. So that's very important. Kalau lambat nanti susah sikit lah nak belajar kan. So that makes a difference. It makes a difference lah. Daripada maybe dia non-verbal dulu, bila lepas tu kita hantar terapi, dia dah boleh dia boleh bercakap sikit. So you know, it makes a difference. Kita dah ajar dia skills, daily living skills. Ataupun dia ada banyak stereotypical behaviour, kita hantar dia terapi dan dia tak Dia dah buat, kurang. dah kurang dah. Mungkin ada lagi tapi tak Kurang, buat. You know, those type of injurious behaviour ke benda yang akan mengganggu hidupnya. So that is why kita cakap in therapy. So jangan stress kalau macam, of course stress lah, tapi jangan macam terus anak autism tu macam tu, habislah anak saya macam ni. You have to try your best, do whatever you can do. Yeah. Okay? Tapi jangan macam terlalu unrealistic pula, macam that child can do everything anak saya pun, and then after that stop doing anything. Yeah, sebab you akan people think kalau kita tinggalkan macam tu, mungkin dia akan baik sendiri. It takes work. Okay. So daripada apa yang saya faham lah sebagai bukan psikologis klinikal kan, sebagai penonton yang saya pasti tengah menonton, apa yang saya faham adalah ianya bukannya isu tak ada ianya, tak wujud saya ianya. Ia bukanlah isu sama ada autism ni ada masa depan atau tidak. Tapi bila kita dah tahu ada autism, kita kena tengok pula apa yang skill. So kita tidak layak untuk mengatakan kita pukul rata kalau autism je terus mesti macam ni kan. Sebab autism tu hanyalah macam pintu masuk untuk kita baru nak kenal budak tu, barulah kita tahu dia boleh buat ni, dia boleh buat tu, dan kita kena ada terapi untuk membantu dia develop skill tersebut. Macam tu ke? Something like that lah. And also depends on symptoms yang ada kepada seseorang. So usually kalau dalam kalau kami bagi diagnosis, usually ada level 1, level 2 dan level 3 kan Farah? So this is bila kami buat your penilaian assessment, usually kami akan tahu okay, level 1 is usually require support. Level 2 maksudnya require substantial support, dan level 3 require very substantial support. Ni bermaksud require support means dia not so much. Number 2 is more, and number 3 all the time. So bila kami buat penilaian, kami akan tengok dia punya all the symptoms and see where this child actually stands lah. Di mana nak letak kategori kat mana tu. So usually the psychologist ataupun siapa yang bagi diagnosis tu, usually they're supposed to know okay which level your child is. Dan dari situ kami akan cuba we will know what type of intervention is needed. Kita boleh plan, boleh plan. And then kita boleh bagi parents like okay, this is your diagnosis of your child. So and then we know macam in the future it's gonna look like this, so you have to do certain things. Certain things. Yang mana yang paling penting, kami juga akan point out yang mana paling penting dan apa yang you really need to do, apa yang what might happen also. Alright? So usually that is what we would do lah. Okay, so maybe sekarang ni kami akan bagi like a general idea of how setiap individu yang dalam level 1, level 2 dan level 3 maybe dia punya future in the future. Maybe lah, this is future in the future. Future in the future. So ini adalah secara general saja. It doesn't mean yang automatic macam tu. Kalau you dalam level 1 you dah dapat macam apa yang saya dan Farah cakap. This is our idea, and also like what we know by experience. Jika dia dalam level 1, dia mungkin macam akan jadi macam ni. Kita macam expected dewasa something how it may look like. This is based on our experience, yeah. Okay, so level 1 macam kita cakap tadi is requiring support. So some support is needed, but not like most of the time, or dia punya level of support tu is different lah. So usually level 1, what happens is they usually they can interact. So that means dia boleh berkomunikasi, tetapi mungkin tak berapa smooth lah. Dia tak berapa macam, how do you say, compared to another person, dia tak, quality dia kurang sikit lah. Tapi dia boleh bercakap, dia mungkin boleh bercakap tentang apa yang dia suka and things like that. Tapi dia
takkan ada banyak two way communication. Dia mungkin pun. boleh juga bergaul juga, Boleh bergaul, dia boleh tanya apa yang dia nak, dia suka. dia boleh cakap pasal interest dia, tapi mungkin lebih kepada themselves compared to others. Mungkin dia kurang sikit aware about other people punya feelings. Dia kurang ability untuk macam tengok from your perspective lah, and things like that. And then mungkin dia ada stereotype. Even then also their language tu mungkin limited juga. Dia ada certain words saja yang dia boleh bercakap usually use. kan Farah. So Tak berapa fasih atau tak berapa fasih jugalah, tapi boleh lah, masih boleh berkomunikasi, boleh bercakap kan Farah. Yeah. So dia mungkin ada stereotypic behaviour yang tak banyak lah, atau mungkin just something yang tak severe lah. So mungkin dia ada macam hand flapping sedikit, dia mungkin suka pusing-pusing something sedikit, tapi tak selalu keluar ataupun tak sebanyak. Tidak mengganggu sangat. Dia mungkin boleh kerja. Okay, some of them can work, tapi mungkin still need some support lah from maybe superiors, their boss dia ke, just to double check whether it's going okay or not. So it's usually something yang repetitive lah and skills based, ataupun tak banyak berjumpa dengan orang, ataupun yang macam saya cakap tadi, berulang lah. Yeah, so basically they will also need support dari segi nak buat judgement, nak buat decision kan Farah. Kalau untuk big issues lah, responsibility wise, buat decision semua tu, dia kena double check with somebody lah. Okay. And then ataupun it's related to emotional punya judgement, dia kena minta tolong dengan somebody. Kalau technical, dia dah tahu apa nak buat. And then sometimes bila kita cakap level 1, sometimes we will touch on individuals yang macam ada Asperger's lah. Asperger's dah tak ada sekarang dalam DSM-5, tapi Asperger's macam dia ada, the difference is secara kasar yang kanak-kanak dengan atau individuals with Asperger's, dia punya communication level is much better compared to other autistic levels. So dia boleh bercakap macam saya dan Farah. It's just dia akan bercakap tentang dia interest mostly kepada apa yang dia diri minat sendiri, kepada apa yang dia minat. Mungkin dia suka kereta, dia suka je dia akan cakap sahaja tentang kereta. Dia kurang interested in what you think lah. Yeah. Satu lagi, dia memang susah sikit nak, macam kita cakap tadi, nak susah sikit nak macam think about it from your perspective. So dia boleh nampak perspektif dia sajalah. So they don't know what jokes are. Dia akan, kalau you gurau dengan dia pun dia tak faham. Dia tak berapa faham. And everything. Benda-benda abstract pun tak berapa faham. Semua yang very straightforward lah. So some of individuals macam ni, insyaAllah some of them boleh ada relationship with other people. Kadang-kadang ada yang boleh kahwin, boleh kerja sometimes normal jobs macam biasa. Cuma maybe difference is dia lebih suka kerja yang dia tak payah nak berinteraksi dengan orang lain, ataupun bekerja dalam interest dia lah, yang berkaitan dengan apa yang dia suka tu lah. So that is possible kan? Yes, that's possible. So you akan nampak yang mereka masih akan jadi sangat macam not very comfortable dalam social situations lah kan. I think kalau nak bagi contoh, I don't know if you've heard about Dr. Stephen Shaw. Dia yang buat Autism for Dummies. So basically dia ada Asperger's, and then dia adalah seorang professor in America, and then dia bagi talks all over the world about autism. Tapi kalau bila you perhatikan, I've met him before, dan apa pergi dia punya ceramah, dia lebih macam dia boleh bagi ceramah, dia boleh bercakap, dia boleh mengajar, tapi dia masih a little bit kaku compared to other individuals. Macam dia cakap sendirilah, kalau you nampak I kat tepi jalan, kalau I tak cakap hi, it's not because I sombong, because I memang susah nak interact with others. It takes a lot of effort, tenaga. Those yang ada Asperger's, like dia boleh jadi professor, dia boleh jadi engineer, dia boleh jadi doctors, tapi it's just yang dia relationship wise is really bad lah. Mungkin kalau dia komen pun dia komen straightforwardly lah. Dia tak akan cover because bagi dia it's straightforward. I think macam that show, what, Good Doctors Good Doctors. something like that. Okay, so itu adalah untuk yang Asperger's like, tapi yang back to the level 1 yang lain, maybe they can become like work in a supermarket, work in a bakery, buat vocational works lah. You know, di mana dia tempat yang dia minat sangat, ataupun and dia boleh IT, buat or something IT related, something technical lah. Dia boleh
Dia boleh buat lah. Because one of the traits about autism is that yang they like repetitive behavior. So mungkin they can And certain interest. So some things yang kita boleh cuba untuk tolong mereka adalah cari kerja yang sesuai untuk mereka. Cari passion dia kat mana. Dan cuba figure out macam mana nak relate tu kepada pekerjaan. Yes. Kan? Okay, so for the second level, Syaz? Okay, so the second level tu maksudnya dia memerlukan substantial support lebih banyak daripada level 1 tadi. So mungkin dia boleh dia boleh berkomunikasi. Tapi dia hanya berkomunikasi bila dia nak sesuatu sahaja. Only untuk keperluan yang basic sahaja. Bila dia nak sesuatu baru dia akan berkomunikasi. Kalau there's nothing yang dia perlukan, dia tak akan berkomunikasi. Mungkin it's just like saya nak makan, just untuk makan, ataupun saya nak pergi tandas, something like that. They don't really talk much juga. You don't really see two-way communication pun memang tak ada langsung. Functional talk. It's all about supaya dia boleh berfungsi dan senang untuk dia. That's it. Okay. Maksudnya dia still needs a lot of care lah, tapi tidak sebanyak as the third level, tapi it's more than the first level. Okay. Mungkin dia boleh take care of themselves. Self care tu boleh. Jaga diri sendiri, nak pergi tandas, nak mandi, nak pakai baju, dia boleh buat. Nak kemas-kemas sikit boleh. Tapi you can say that quality taklah berapa sangat juga. Quality kurang sikit lah. Taklah perfect macam-macam apa yang kita buat ke, it's not really gonna be well. But at least dia boleh take care of themselves lah. Kita tak payah nak risau kalau dia nak pergi tandas, kita kena ikut. Tak ada. Dia boleh pergi buat sendiri dan keluar sendiri and do all of that, the rest necessary. Kan? About job, mungkin dia boleh buat kerja, tapi dia akan perlukan banyak supervision. Maksudnya kena ada orang pantau dia. Selalu kena pantau dan check kalau dia buat betul ke tak, dan jika dia okey ke tak. So kalau dia ada majikan tu kena tolong dia lah banyak sikit. Bagi dia direction ataupun tanya dia kalau dia ada masalah ke, more frequent lah. Dia boleh kerja maybe like doing something like packing or something like that. So it's routine. So dia buat, kalau you letak, for example, KFC dia ada dia punya plastik dengan tissue and the sauce, tomato sauce, chili sauce, kan dia ada dia punya package tu. Maybe they can do that. The repetitive putting in all of these things, items into one plastic macam tu. So it's a repetitive thing. Dia tak perlu nak stress banyak pun. Kalau don't have to make a lot of decisions. Don't have to make a lot of decisions. Tak payah nak berinteraksi dengan orang lain pun. Dia buat benda tu saja. Something like that. So but like I said, masih kena ada supervision. Dan mungkin dia ada stereotypical behaviour lagi banyak daripada level 1 juga. Okay. So for the third one? For the third one adalah, usually this is the low functioning autistic children lah. Low functioning. Maksudnya mungkin dia tidak boleh bercakap, memang non-verbal. Dia ada banyak stereotypical behaviours di mana dia mungkin memang you will see yang this individual memang tak suka bersama dengan orang lain, and you will see the resistance to be around people juga. Kan, Farah? Sometimes dia ada behavioural problems juga. Yes, behavioural problems di mana maybe they also will injure themselves, akan cederakan diri, ataupun kalau dengan orang dia ada meltdown, dia akan cederakan orang lain juga. It's very hard to actually dia mungkin ada sensory problem yang sangat teruk juga. Yang ni is level 3 di mana mesti ada orang jaga dia sepenuh masa. Bila-bila pun there must be someone. Okay, mungkin dia tak boleh even pergi tandas sendiri dan mandi sendiri pun susah. Nak jaga diri sendiri pun susah. Everything needs to be taken care of lah. This is the autism yang ramai tak bercakap tentang, dan ramai yang tak tahu sangat tentang autism macam ni. And
it's something that betul memang ada and people don't really talk about it, and these penjaga-penjaga yang all these guardians ataupun ibu bapa yang ada the child who is autistic like that pun they will need a lot of help from their friends or families to jaga this individual lah. Sebab bila dia dah besar, mungkin dia lelaki, dia dah besar and they have a very big body, dia dah besar and a male, and mak dia tak boleh nak jaga budak ni lagi sebab dia boleh jadi kasar, violent, okay, aggressive. So that is why they need help from family members, adik-beradik. So kena jaga sepenuh masa lah. Alright, anything you want to add? No, I think that's about it lah. So, okay lah, I add lah. So basically again, the message here is setiap kanak-kanak autisme atau individual autisme punya different abilities dan future dia adalah different. So apa yang penting untuk ibu bapa adalah untuk mengetahui kalau benar-benar anak ada autisme dan level mana satu anak anda dan tahap speechnya macam mana dan IQ dia macam mana supaya encik dengan puan boleh bersedia dan tahu bagaimana nak dapatkan bantuan untuk anak. Bagaimana buat therapy is the best. Sebab masa ni saya rasa kadang-kadang masa adalah musuh kita. So kita kena cuba cepat-cepat nak cari what is the best. Lagi lambat dapat intervention, lagi susah nak bantu. Susah nak bantu because training starts early lah. Macam kita jugalah dah tua-tua tiba-tiba nak tukar lifestyle, tiba-tiba from makan unhealthy to healthy. Susahnya bukan main. Sebab ia dah biasa. Walaupun kita actually senang je jangan makan goreng. Tapi kalau orang dah biasa macam nak pingsan. So it's something like that lah. So so hopefully the right diagnosis and the right intervention, insyaAllah. And banyak berdoa kot. InsyaAllah. Okay, ada soalan ke? Sekejap ya, nak check dulu. Ada tak? Hilang. Oh no. Sekejap ya. Technical difficulties today. So like back to intervention lah. Okay, saya akan cakap sedikit tentang intervention. Sebab kenapa tadi saya cakap kalau you dapatkan penilaian yang betul, we can tell you level 1, level 2, level 3. Kami akan juga bagi tahu apa yang perlu dibantu dulu. That is very important. Di mana yang which area of intervention is important kan? That we should do first. But in general, the first thing is speech therapy lah. Usually kami akan cakap speech therapy is very important kan Farah? And then number 2 is depends kalau dia ada stereotypical behaviour ke tak, ada tak is interfering with the level of functioning. And number 3, I would say adalah personal living skills. Number 1 is for me is objectives. Kalau saya jumpa dengan individu ada yang ada masalah macam ni, I would say is at least kita bantu dia untuk train dia take care of themselves. Mandi, makan, pergi tandas, supaya jika terpaksa kita sebagai ibu bapa mungkin something happens and then kita dah tak ada lah. Kita dah tak ada, orang lain pula yang kena jaga. At least individu ni dah ready, dah boleh buat at least take care of themselves. Macam tu kan? So Ida cari ke? Tak ada soalan. Tak ada soalan. Oh my God. Okay, so that is like my message lah. At least dia boleh jaga diri sendiri. Ada? Yes. Oh, adakah autisme penyakit mental? Autisme adalah neurodevelopmental disorder. So it's not penyakit mental. It's something you get when you're born. You ada atau tak ada. So why do you get autism ataupun other developmental disorders? Allahualam. Saintis tak tahu lagi kenapa, para pengkaji, tapi kami tak panggil dia penyakit mental. Kita tak panggil penyakit, kita panggil dia disorder. Okay, one condition, satu kondisi. So dia tak ada satu faktor penyebab utama, dia ada faktor risiko saja. Okay, so I guess that's it lah.
Alright, I think that's the end of the talk. Kalau nak tahu pasal autisme ataupun isu-isu lain, boleh check kita punya Facebook lah, Mental Health and You, and also kita akan buat satu seminar kesihatan mental pada 12 Mei untuk adults lah, untuk masalah depression, anxiety and stress, and then how to help yourself and your family members. So seperti biasa kami akan selalu ada Facebook Live pada hari Khamis dan hari Jumaat. Ya? Ya, hari Khamis untuk adult dan hari Jumaat untuk kanak-kanak. kanak-kanak. Okay Aiman, I think we're pretty much done. Alright. Dah cakap dah 10. dah. Ada orang datang pula kat luar. Okay, tak apa. Jadi saya mungkin terima kasih kepada mereka yang menonton pada sesi kita pada petang ini. Dah cakap so tengok live semua kan. Okey, tak apa. Jadi sekian saja daripada kami, pihak Mental Health and You mewakili WKL Health Center. Kalau mana-mana ibu bapa yang memerlukan servis diagnosis, penilaian atau IQ test mengenai anak mereka, apa saja yang berkenaan dengan perkembangan minda kanak-kanak, boleh hubungi kami page ini. Jadi sekian saja daripada kami. InsyaAllah kita berjumpa lagi pada satu nanti minggu hadapan, InsyaAllah. Okay, Assalamualaikum. Bye.